الذي هدانا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Suara saya jelas Kak Syida? Hello, Ustazah. Ustazah Okey. tak buka kamera? Itulah dia. Sekejap. Hari ini kita tak apa namanya? Mm-mm. Hari ini poster saya tengok masih Al-Mutakabbir. Sedangkan Mutakabbir sudah habis. Dah tukar Ustazah. Saya bagi, Kak Syida bagi ke Ustazah tu yang salah sebenarnya. Lupa nak tukar balik Ah, semua benda. Dah kita dah. Oh, yelah. Belum tukar lagi ke poster. Oh, tak. cuma tajuk je tukar. Mm-mm. Dekat poster je. Oh, Delisha. Pujakan Delisha lah. Okey, baik. Baik. Mm. Kamera boleh buka kamera ya? Ya, Okey, baik. jom. Hari ini kita akan belajar tentang nama Allah Al-Khaliq. Al-Khaliq. Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Dari segi kedudukannya Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir ini satu di antara nama-nama Allah yang bisa dibedakan tapi memang tak dapat dipisahkan. Bisa dibedakan tapi memang tidak bisa dipisahkan. Secara basicnya perkataan Al-Khaliq selalu diterjemahkan dengan mencipta. Al-Bari mengadakan. Dan Al-Musawwir membentuk rupa. Al-Khaliq ulang Kak Syida, menciptakan. Menciptakan. Barik mengadakan. Yang Musawir membentuk. Rupa. Ya. Rupa. Membentuk rupa. Mudahnya ialah mudah untuk kita pahami ibarat satu rumah yang mau dibuat. Kan? Mau dibuat satu rumah. Sebelum rumah itu dibuat, di situ mungkin akan dibangun rumah itu di atas tanah yang kosong. Bukan tukang yang akan buat rumah. Walaupun tukanglah yang akan bekerja kuat dari segi fizikal. Betul lah? Siapa yang duluan? Kan sebelum rumah itu didirikan, batu diadakan, segala-galanya, simen, pasir dan lain sebagainya, kayu, besi. Daripada mana idea keluar? Seorang engineer, betul tak? Arkitek. Dia mungkin dia akan melakar. Dia akan melakar rumah itu dulu. Melakar seperti ini bentuknya. Dia 2 tingkat ke, dia 3 tingkat ke. Kat mana bilik airnya, kat mana ruang tamunya. Selepas itu, itulah kerja Al-Khaliq.
Dia akan menciptakan rumah yang macam mana tu? Tulang-tulang daripada kerangka rumah itu, rumah papan ke rumah kayu, daripada tanah kosong, maka diciptakanlah satu. Sama ditubang rumah ke, kedai ke, stadium ke, sekolah ke, masjid ke. Nak buat apa kat situ? Oh, rumah. Okay. Ya, kalau yang dia planning adalah rumah, maka rumahlah yang jadi. Maka diadakanlah bahan-bahannya. Kan, diadakan bahan-bahannya. Ini Al-Bari. Bahan-bahannya diadakan. Oke, diadakan daripada bumbung sampai kepada segala yang sekecil-kecilnya. Dah. Tukang dah mulai bekerja. Selesai semua siap. Maka macam mana dia nak menyusun atur rumah itu? Dia punya finishing, touching tu macam mana? Inilah musawir. Dapat tak Kak Sida bayangan itu? Cantik ya? Dapat ya? Okay, macam kita. Allah mula-mula kita beritahu kita ni tak ada. Kemudian Allah ciptakan unsur-unsur yang bisa mengadakan kita. Tanahnya, airnya, anginnya, apinya. Yang angin, air, api itu pun diadakan dulu, diciptakan dulu untuk membuat kita. Kemudian diciptakanlah unsur-unsur itu untuk menciptakan kita. Al-Khaliq mulai dengan perancangan-perancangannya. Kemudian Al-Bari mengadakan. Dia kena bernapas, kena ada salurannya, dia kena membuang, dia kena memasukkan. Diadakanlah segala fasilitas itu. Mata untuk melihat, telinga untuk mendengar. Dalam kita ada unsur air. Berapa jenis unsur air dalam tubuh badan kita, Kak Syida? Ada air mata, ada air peluh, keringat, ada air hingus, ada air liur, ada air mani. Tengok berapa air dalam badan kita. Ada air susu untuk seorang perempuan. Nampak tak? Nampak tak kebesaran tu? Masya Allah. Pernah terfikir tak dalam diri kita ada berapa jenis air? Ada air mani. Dahsyatnya. Beda-beda pula tu. Teksturnya beda. Kontennya beda. Ya Allah. Al-Bari, Al-Bari, Al-Bari. Lepas tu, ini orang mana nih? Nak buat pula kulit. Tengok. Kulit kelopak mata berbeda dengan kulit tangan. Kulit tapak tangan berbeda dengan kulit tapak kaki. Kulit dekat bibir berbeda dengan kulit dekat tangan. Ya Allah. Subhanallah. Ada pula tulang. Ada tulang rawan, ada tulang keras, ada tulang macam-macam tulang. Rambut. Tengok ada berapa jenis rambut dalam badan kita. Ada rambut bulu roma, ada rambut bulu kepala, ada rambut alis, ada rambut bulu mata, ada rambut bulu hidung. Rabbi Allah. Diadakanlah berbagai-bagai. Sebab itu Buya Hamka berkata, dalam diri insan itu ada alam yang besar. Ada alam semesta dalam diri seorang insan. Masya Allah.
Itu Al-Bari. Kemudian, ini daripada DNA mana nih? Orang Melayu ke? Orang Cina ke? Orang Arab ke? Ini persenyawaan antara bangsa apa dan bangsa apa? Maka dibentuklah rupa. Macam mana kalau dia Melayu, hidungnya macam mana? Macam mana kalau dia Arab, hidungnya macam mana? Kalau neneknya Cina, atuknya Arab, macam mana? Oh, Masya Allah. Allah musawwir. Allah bentuk itu. Oi, itu musawwir, membentuk rupa. Tiap-tiap orang berbeda. Tamprinnya, ya Allah, dibentuk serupa itu. Bentuk kakinya, bentuk jari tangan, bentuk jari kaki, bentuk mata orang Arab macam mana, bola matanya, warna matanya. Rabbi Allah. Al-Musawwir. Ada manusia tak macam mak dia, tak macam bapak dia, macam neneknya pula. Ada yang macam uncle-nya pula. Dibentuk. Bagaimana jarak antara dua lubang hidung, dua mata, antara pipi dengan bibir dengan satu kerja yang luar biasa ketelitiannya. Subhanallah. Jadi kalau nanti kita bercermin dekat cermin tu, patutlah Allah mengajarkan Nabi Muhammad untuk menyebutkan satu kalimat. Allahumma kama hasanta khalqi. Ya Allah, macam mana engkau membentuk rupaku di luar ni. Fahasin khuluki. Bentuklah keindahan di dalam akhlak. Jadi cantik luar dan dalam. Cantik dalaman karena akhlak. Cantik luaran sebab kalau seorang wanita dengan hijabnya. Dan nampak kebesaran Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Masya Allah. Patutlah Allah panggil. Wa fi anfusikum. Dalam dirimu. Afala tubsirun. Kamu tak nampak ke? Dalam diri kamu. Kamu tak tengok siapalah arkiteknya. Siapalah engineernya. Dibentuklah jantung bagaimana. Dibentuklah rupa ginjal bagaimana. Nanti kalau orang tu ginjal dia rusak, boleh dia masih hidup dengan satu ginjal. Nanti paru-paru dia rusak, boleh lagi dia hidup dengan satu paru-paru. Nanti kalau jantung dia rusak, boleh dia klon jantung. Jantung sudah tidak boleh bergerak. Aku izinkan kalau belum ajal pakai bateri. Dahsyatnya ya Allah. Ciptaan yang sungguh luar biasa. Dalam dirimu ada alam semesta. Belum lagi rasa-rasa yang ada secara zahir, secara batin. Allah, Allah, Allah karim. Kalau dia sedih, mukanya berubah. Kalau dia senyum, gembira, mukanya berubah. Muka dia kalau tenang, macam mana? Muka kalau dia gelisah, macam mana? Macam mana pula movement dia? Macam mana gerakan bola matanya? Macam mana tarikan nafasnya? Itu semua Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Complete. That's what saya kata. Bisa dibeda-bedakan. Allah Akbar. Bisa dipahami. Ya. Tapi tidak bisa dibedakan, tapi tidak bisa dipisahkan. Bisa dibeda-bedakan. Al-Khaliq mencipta, Al-Bari mengadakan, Al-Musawwir membentuk. Bisa paham kita dibeda-bedakan, bisa. Dibeza-bezakan, bisa paham. Tapi wallahi benda tu tak dapat dipisah-pisahkan. Satu kesatuan yang dahsyat.
Jadi nanti lepas kuliah ke malam-malam, duduk sorang-sorang, bertasbih kepada Allah, tengok jari, tengok kuku, tengok daging-daging kita, tengok kulit tapak tangan, tengok kulit tapak kaki. Masya Allah. Asi Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Jangan kita hanya rajin berzikir, zikir Al-Bari, Al-Bari, Al-Bari. Al-Bari ini apa? Silahkan berzikir tapi dengan satu perasaan kagum kepada ya Allah. Itu di dalam tubuh kita. Di luar tubuh badan kita. Tengoklah alam semesta. Allah ciptakan daun. Tengok berapa jenis daun di muka bumi. Daun singkong lain, daun nenas lain, daun kelapa lain. Ya Allah, Allah cipta daun. Aku cipta daun. Lepas tu kamu tengok tu daun. Ada daun singkong yang berkeriting, ada daun singkong yang kurus-kurus, ada daun singkong yang normalnya seperti daun singkong, ada yang terkeriting ke atas. Daun anggur, daun limau, ya Allah. Dalam bentuk lain, bau pula. Oh, daun limau purut, baunya enak. Daun limau biasa, dari segi bau pula. Dari segi warna pula. Dari segi faedah, khasiat. Khasiat. Tiap-tiap daun. Daun kelor. Daun turi. Ya Allah, takkanlah golongan etis berkata tiada Tuhan. Takkanlah manusia mau lebih sombong dari Allah. Betapa kerdil dan hina dan kecilnya kita, ibu-ibu. Tengok pula jenis tanah. Tengok pula jenis gunung. Tengok kat luar sana, di luar tubuh badanmu, alam semesta yang besar. Dalam tubuhmu ada alam semesta yang besar. Di dalam alam raya ada engkau yang kecil. Masya Allah. Sayyidina Abu Bakar bila ditanya, boleh kau terangkan tentang Allah? Sayyidina Abu Bakar terdiam. Ditanya, kenapa engkau berdiam diri, wahai Abu Bakar? Bagaimana aku yang kerdil ini nak menerangkan kebesar Allah dan segala kebesarannya? Aku tak tahu. Aku tak tahu. Aku tak mampu. Sebab ketiadaan pengetahuanku. Kemudian dia berkata, nanti saya pergi belajar. Saya nak belajar dulu tentang Allah. Maka pergilah belajar tentang Allah setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun, 30 tahun, 50 tahun. Hari ini, kalau Anda telah belajar tentang Allah, tentang Tuhan, sebanyak umur hari ini, kalau Kak Sida katakan 50, 50 lah. 50 tahun saya belajar tentang Tuhan. Datanglah orang itu bertanya, Kak Sida, dulu saya tanya tentang Tuhan, kau diam. Kau kata aku tak tahu. Tunggu aku pergi belajar dulu. Sekarang kamu sudah pergi belajar 50 tahun. Coba terangkan kepada aku tentang Allah. Maka Abu Bakar berkata, hari ini walaupun sudah 5 tahun aku belajar tentang dia, aku makin diam daripada yang mula-mula. Aku diam. Kenapa engkau berdiam, wahai Abu Bakar? Dia kata, sesungguhnya
Diamku yang pertama karena aku memang tak tahu. Dan diamku setelah 50 tahun belajar, aku masih diam. Diamku yang kedua, sebab aku speechless. Aku dah pergi belajar 50 tahun tu, nak mengungkapkan tentang pengetahuanku tentang Allah, aku tak mampu nak mengungkapkan melalui kata-kata. Jadi diam pertama sebab tidak tahu, diam kedua sebab tidak mampu. Sudah tahu ni, tapi iya betul. Kata-kata itu tidak cukup untuk melukiskan. So nampaknya dua-dua adalah diam, tapi diam yang berbeda. Dahsyat ya? Dan dia pun mengeluarkan satu statement. Ketidaktahuanku tentang Tuhanku, itulah pengetahuan sebenarnya. Ketidaktahuanku tentang Tuhanku, itulah. That is my knowledge. Itulah pengetahuan sebenarnya. So, kita tidak boleh bilang sama Abu Bakar, loh kok kamu sudah 50 tahun tidak bisa menerangkan tentang Tuhan. Nah, ketidaktahuanku tentang Tuhanku, itulah yang aku tahu, yang aku tak tahu tentang Tuhan. It's knowledge juga. Subhanallah. Dia al-zahir, dia al-batin. Jadi kalau ada dua kelompok, apa ya, dua kelompok boleh, dua orang pun boleh. Kelompok A, saya bilang, wahai orang-orang yang berada di kelompok A, kamu percaya tentang Tuhan? Ya, kami percaya. Bolehkah engkau membuktikan tentang dia? Kelompok A akan berkata, baiklah. Wahai orang-orang yang ada di kelompok B, kamu menolak tentang adanya Tuhan. Bolehkah engkau memberikan bukti kepadaku tentang penolakanmu terhadap Tuhan? Dua-dua saya minta bukti. Yang kelompok A membuktikan tentang Tuhan ada. Kelompok B silahkan membuktikan bahwa Tuhan tidak ada. Menurut ibu-ibu, kira-kira kelompok mana yang lebih mudah untuk menjawab? Kelompok A ke B? B. Saya ulang lagi nih. Kak Manja mengetuai kelompok yang berkata Tuhan ada. Saya bilang, Tuhan ada tidak? Kelompok Kak Manja cakap, ada. Saya kata, okey, senaraikan bukti-bukti Okey Ustazah. Kelompok Kak Syida, dia kata, Tuhan ada? Tak ada. Kak Syida kata, Tuhan tak ada. Okey, saya kata, kemukakan bukti-bukti yang Tuhan tidak ada. Kira-kira di antara kelompok Kak Manja yang berkata Tuhan ada, saya bisa buktikan. Dan kelompok Kak Syida, Tuhan tidak ada, saya bisa buktikan. Kira-kira mana yang lebih mudah untuk menjawab soalan itu dengan bukti? Ustazah. Ha? Lebih mudah. Ya, sebab kita still ada. Tuhan jadikan kita, Tuhan jadikan alam. Okey, kelompok B? Kelompok B sebab dia Dia kata tak ada. Cuba kasih bukti.
Dia kata Allah tak ada kan? Betul. Memang kita Coba. tak nampak Allah tu. Memang kalau nak kata bukti Allah, memang Allah tak nampak, Allah memang tak ada. Jadi sebenarnya jalan mana yang lebih mudah ditempuh oleh manusia? Dan tak ada Ustazah. Jalan mana yang mudah untuk ditempuh oleh manusia? Mengatakan Allah ada dengan bukti atau mengatakan Allah tidak ada dengan bukti? Mana yang hidup lebih mudah, yang mana? Mengatakan ada atau mengatakan Allah tak ada? Ustazah, kalau kita bercakap atas dasar kita manusia biasa yang tak ada ilmu atau tak belajar betul-betul lah macam sekarang. Sebenarnya B itu yang akan menunjuk ke jalan yang lebih mudah, Ustazah. Dengan alasan Tuhan tak ada dan tak ada dengan bukti ataupun dengan tak ada pun siapa tolong, Tuhan tak tolong. Aku sakit, tak sembuh-sembuh pun sakit kok. Ada pandangan Kak Manja lah, tapi mungkin salah. Dan beberapa lagi lain lah. Salah Ustazah. Jadi kelompok A, dia bisa membuktikan Tuhan ada kan? Dia akan senaraikan lah. Kelompok B, bila dia disuruh beri, coba kamu buktikan yang Tuhan itu tidak ada. Siapa yang akan mengalami kesulitan di sini? A ke B? B. B. Sebenarnya B lah Ustazah. Kesulitan. B akan mengalami kesulitan sebab dia akan mencari bukti yang Allah itu tak ada. Susah bagi dia. Susah bagi dia. Jadi saya bertanya, kalau begitu, wahai kelompok B, kenapa kamu nak pilih jalan susah? Wahai kelompok B yang meniadakan Tuhan, kenapalah kamu ni nak pilih jalan susah? Saya suruh kamu buktikan Tuhan tidak ada. Lama kamu nak buat bukti. Itu menunjukkan hidup dengan bertuhan, hidup menjadi kelompok A lebih mudah, Kak Manja. Dan Allah tak bagi kita susah-susah. Allah suruh kita menempuh jalan yang mudah. Kenapa kamu berada pada posisi B? B ini menolak aku. Ketika disuruh buktikan mana Tuhan, dia pun bingung, tak tahu nak cakap, buktikan Tuhan tidak ada. Dia tak boleh nak, dia cuma bilang, oh tak nampak, jadi tak adalah. Sesuatu yang tak nampak, kata dia tak ada. Kan saya selalu berhujah. Okey, kalau sesuatu tu tak nampak, lepas tu engkau mengatakan dia tak ada, telingamu engkau nampak ke tidak? Tanya dia. Seumur hidup, Kak Manja nampak tak telinga Kak Manja? Tak nampak Ustazah. Tapi bila engkau pegang ada? Ada. So jangan berdasarkan penglihatan ini. Baik Ustazah. Penglihatan zahir. Wajahmu, kau pernah nampak? Mana boleh kita kata, pernah saya nampak muka saya Ustazah? Dekat mana? Dekat dalam gambar. Tak boleh pakai alat bantu. Jangan memakai alat bantu. Tidak ada satu manusia di muka bumi ini boleh melihat wajahnya sendiri. Tak ada. Tak ada. Dia bisa melihat wajah sendiri karena ada cermin. Karena ada sesuatu yang menolong dia. Nah, jadi kita nak merasa Allah itu ada, mesti ada yang menolong kita. Siapa? Para rasul. Keterangan-keterangan dari Allah sendiri.
Nah, orang-orang yang merasa melihat Tuhan ada, sebab dia ada satu pertolongan yang dia gunakan untuk membuka mata hati, bukan mata zahir. Sedangkan sebab mata zahirmu lemah, benda yang ada dalam dirimu pun kau tak nampak. Macam mana kau nak nampak Allah? Okey. Daripada ulama berkata, menolak Tuhan lebih sulit bagimu daripada membuktikan Tuhan itu ada. Sebab itu Allah suruh kita bertuhan. Karena itu lebih mudah. Tapi banyak manusia menempuh jalan yang susah. Macam-macam teori yang membingungkan dilahirkan di muka bumi. Termasuklah teori Darwin yang sudah bertahan ribuan tahun. Ratusan tahun ke ribuan tahun. Masih hidup lagi teori bodoh itu. Tujuannya satu. Menggeserkan kedudukan sang pencipta. Jadi kalau manusia daripada monyet, monyet siapa cipta? Baik. Jadi ibu-ibu, baik. Kita akan mulakan dengan kata Khaliq. Khaliq. Sebelum saya memulakan perkataan Khaliq, kha alif lam qaf dari perkataan 3 huruf khalaqa, mencipta, dari tidak ada menjadi ada. Mencipta, khalaqa, telah mencipta. Yakhluqu, sedang mencipta. Okey. Di dalam Al-Quran, Allah menggunakan perkataan Khaliq, isim fa'il, pelaku ini, isim fa'il, pelaku, dengan 2 bentuk. Yang pertama, Khaliq, panjangkan kha, artinya pencipta. Dan satu lagi, Khallaq. Khaliq dan Khallaq. Kha alif lam qaf dengan kha lam alif qaf. Tertukar huruf alif itu pergi kepada lam. Khallaq. Jadi ada 2 bentuk ya. Khaliq dan Khallaq. Baik. Jadi sebelum Ustazah nak terangkan lebih dalam, Ustazah nak ibu-ibu pergi lihat dulu yang Khallaq itu. Dalam Yasin, ibu-ibu selalu baca Yasin kan? Saya nak tunjuk dia punya bentuk. Khallaq. Dalam surah Yasin itu ayat 81. Dan surah Al-Hijr ayat 86. Yasin 81. Yasin ke ujung-ujung tu dan habis Yasin tu. Awalaisa alladhi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim.
Mengapa saya bawa Anda kemari? Supaya kita bisa membedakan antara khalaq dan khaliq. Khalaq dan khaliq. Ada Kak Sida? Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Ada? Ada ibu? Ada Ustazah, ada. Okey. Nampak tak bentuk al-khallaq, Ya. kemudian al-khaliq. Okey, saya nak beritahu bahawasanya, bukan beritahu, bertanya dulu sama Kak Syida. Kak Syida, al-khaliq artinya Allah sang pencipta. Apakah pekerjaan menciptakan sudah berhenti? Apakah Allah sudah berhenti menciptakan? Tidak. Tidak. So maksudnya Allah masih menciptakan hingga sekarang? Oh ya. Iya, itulah al-khallaq. Apakah Allah hanya menciptakan satu kali? Kak Syida? Ya Ustazah, ada makhluk yang Allah cipta satu kali. Ha? Ada yang cipta satu kali, ada yang berkali-kali Allah cipta, macam pokok, janin. Jadi, bila Allah sebut Al-Khaliq, aku satu-satunya pencipta. Bila Allah sebut Khallaq, aku menciptakan bukan sekali, berkali-kali. Dahsyat ya? Dan aku mencipta itu bukan satu kali, berkali-kali, pula berbagai-bagai. Itu apa yang makna yang dikandung dalam Khallaq. Penciptaan belum berhenti dan tidak akan terhenti. Itu Khallaq. Lagi detail kan? Ya Ustazah, baru kecap, baru faham. Baca kan? Sebab huruf lam pun ada sabdu di situ. Ya. Menunjukkan Allah, sabdu itu kan penggandaan. Penggandaan. Lepas tu alif pula panjang. Maksudnya pekerjaan mencipta itu masih panjang, sangat panjang, belum berhentilah kira. Still. Masya Allah. Dia tukar huruf, dia tambah sabdu je. Dia punya makna dah lain dah. Ustazah, setiap minggu baca surah Yasin. Tapi tak faham maksud dia, tak faham makna dia. Ciptaan tu Allah cipta ulang-ulang kan? Khallaqul alim. Yang beza dia panjang dengan pendek kan, dengan sabdu. Maksudnya itu alif tu tadi ada pada Khaliq, tapi dia pergi sorong ke lam, dia pergi tolak ke lam. Jadi lam jadi panjang, kemudian lam tu didabelkan. Khallaq. Kalau mula-mula Khaliq, haknya yang panjang kan? Ingat masa dulu Ustazah cakap kalau sabtu tu ada rahsia tersembunyi. Iya betul. Kak Zai, apa khabar? Cikgu Zai? Alhamdulillah Ustazah. Alhamdulillah. Jadi Al-Khallaq menunjukkan Allah tidak cipta satu barang sahaja. Allah cipta banyak berbagai-bagai. Dan Allah belum stop lagi menciptakan. Masih terus dan terus dan terus mencipta. Okay, saya settle dulu yang benda-benda macam tu supaya nak menerangkan selanjutnya tu senang. Faham?
Ibu-ibu tahu tak perkataan khalaq ini dalam Quran 2 kali je. Satu dalam surah Yasin tadi yang saya sebut. Yang kedua dalam surah Al-Hijr itulah 86 tu. 2 kali je. Antum takkan jumpa lebih dari. Tapi Al-Khaliq tu banyak. Al-Khaliq itu ada beberapa kali. Okey, boleh tolong saya pergi kepada surah yang saya sebut tadi itu? Yakni surah Yasin. Awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin. Apakah? Okey, baca tolong Cikgu Zai ayat dan makna sekali. Ayat-ayatnya ayat 81. Yes. Dari awal Bismillahirrahmanirrahim. Awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Bala wa huwal khallaqul alim. Okey. Maka Awalaisal ketika ladzi itu kamu nyalakan api daripada kayu itu, dan bukankah Allah yang menciptakan langit dan bumi? itu kah? Sorry. Bukan tu arti dia. Bukan ada. Yang mana? Ustazah nak ambil yang mana? Awalaisal ladzi tu. Betul? Awalnya salazi. Coba betulkan arti dia. Saya baca yang terjemahan ini Ustazah. Maka seketika itu kamu nyalakan api daripada kayu itu, dan bukankah Allah yang menciptakan langit dan bumi, mampu menciptakan kembali yang serupa itu jasad mereka yang sudah hancur itu? Benar, dan dia Maha Pencipta. Dia pergi sambung dia dengan Syajari itu 80. Okey. Okey, nanti saya refer Quran. Okey, yang lain tolong baca. Yang lain tolong. Sudah? Tolong. Okey, kalau sini terjemahan di ayat 1. Bukankah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi, berkuasa menciptakan menciptakan semula manusia sebagaimana dia menciptakan mereka dahulu. Bahkan ia dan dialah yang Maha Pencipta lagi Maha Mengetahui. Kalau Cik Syeda punya terjemahan. Kalau di sini Ada hal kot. Awalaisal ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah suruh kita cek, adakah kamu tidak lihat ya? Apakah kehilangan akal ke kamu apabila Allah itu awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa mislahum. Maksudnya kalau cuma manusia aja, kamu tak tengok macam mana Allah buat langit. Manusia ni kecil je. Kecil je dibandingkan langit punya keadaan. Ya kan? Okay, Kak Syeda baca sekali lagi dia punya translation untuk yang satu ya. Bukan satu tu. Bukankah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi, berkuasa untuk menciptakan semula manusia sebagaimana dia menciptakan mereka dahulu. Okey, saya suka perkataan semula tu. Dia is yang ditunjukkan oleh yang ni, yang Ustazah. Tidakkah diakui bahawa Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi yang demikian besarnya berkuasa menciptakan semula manusia sebagaimana dia menciptakan mereka dahulu. Betul-betul Syeda. Dialah pencipta yang tidak ada bandingannya, lagi yang Maha Mengetahui. Menciptakan semula. Jadi memang Tuhan, jadi pada Allah tu benda kecil apabila langit dan bumi runtuh, musibah semua, Allah buat balik tu tak ada hal kepada Allah. Sebab dia menciptakan tidak pernah berhenti dan belum berhenti lagi, terus akan mencipta
So kalau terjadi kehancuran, Allah cipta balik benda tu. Bukan satu Oh. hal. Contoh, kaum Ad, kaum Samud Hmm. yang hebat-hebat. Ah, Bapak, kemusnahan bukan satu dua orang 100, satu kaum habis. Satu bangsa habis. Itu bukan hal yang kecil untuk Allah ciptakan lagi sekali. So di situ kita lihat pada Allah benda-benda tu, Allah nak bagi tahu, aku juga bisa cipta balik. Aku bisa hidupkan kembali. Itu khalaq. Khalaq. Okey, nampak ya dia punya kebesaran khalaq. Jom kita pergi kepada surah yang satu lagi. Al-Hijr. Al-Hijr. Ini surah berapa Ustazah? Al-Hijr surah 15. Buka surat 266. Ayat 86. Ayat 86. Al-Hijr 86. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbaka. Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Okey, arti dia? Artinya sesungguhnya Tuhanmu dialah yang menciptakan segala makhluk lagi mengetahui hal mereka. Di situ disebut khalaq. Betul ya? Sebut. Ya. Ya, betul. Ya. Tuhanmu. Setelah sesudah Allah menceritakan tentang apa tu? Dalam ayat 85. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Aku tidak cipta langit bumi kecuali dengan segala kebenaran. Wa inna sa'ata la'atiyatun. Kamu tahu tak? Aku cipta bumi ni akan datang satu saat semuanya habis. Fasfahi safhal jamil. Oleh sebab itu, apa maksud fasfahi safha itu? Fasfahi safha. Dengan kemudian maka maafkanlah. Fasfahi safha al jamil. Maka maafkanlah kemaafan yang baik. Maka kamu maafkanlah dengan kemaafan yang baik. Okey, baik. Maksudnya ayat ini dia bukan tiba-tiba datang, dia daripada sono tu, daripada atas tadi tu tentang bagaimana Rasulullah Ashabul Hijr. Ashabul Hijr itu siapa? Kaum Nabi Soleh. Dia ayat ini kalau Ustazah tengok dia daripada walaqad kadzdzaba ashabul hijr. Penduduk Hijr telah mendustakan penduduk Al-Hijr, Ashabul Hijr, iaitu kaum Samud. Mereka kadzdzaba al-mursalin. Mereka memperleke, memperkecoh, memperremeh-temehkan para utusan-utusan kamu. Wa atainahum ayatina. Sudah bagi mereka ayat-ayat Tuhan. Fakanu anha muridin. Mereka buat cuek, buat tak tahu je, buat don't know je. Wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Mereka hebat, ada punya ilmu arsitektur yang hebat. Mereka memahat-mahat segala bukit menjadi rumah-rumah. Mereka bikin itu rumah-rumah aminin sebagai tempat-tempat yang aman untuk mereka tinggal. Lepas tu kami fa'ahazathumus sayhah. Kami timpakan mereka dengan sayhah. Sayhah itu konon-konon dinding-dinding rumah mereka tu daripada gunung, batu-batu. Tapi kami bunuh mereka dengan sayhah, suara. Ustazah, apa maksud dia maafkanlah mereka serta layanlah mereka dengan cara yang sopan? Ini untuk kaum mana ni Ustazah? Kejap. Ustaz tengah explain. Okay, jadi ini bicara tentang Ashabul Hijr, kaumnya Nabi Soleh. Nama lainnya kaum Samud. Di mana ceritakan mereka ini hebat. Mereka punya bidang arsitektur. Mereka skill, kemahiran mereka. So mereka rasa aminin pada ayat ayat 82. Mereka rasa hebat bila datang Nabi Soleh cakap Wa'budullah,
sembahlah Tuhan. Ini ilmu apa wahai soleh? Kita orang ni dah hebat lagi. Jadi rumah kita aman di sini pula. Apa pula Tuhan-Tuhan ni? Jadi mereka macam memperlekehkan lah mursalin para kemudian ini cerita ni Allah bagi tahulah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau orang Quraisy mereka rasa mereka hebat pada kata-kata, ada bangsa lebih hebat loh daripada kamu wahai Quraisy. Kamu hebatnya dengan kata-kata. Tapi ini bangsanya Saleh ni, Nabi Saleh alaihi salam, mereka bisa yanhituna minal jibali buyutan aminin. Mereka punya skill itu, mereka boleh mengubah gunung-gunung menjadi tempat tinggal yang aman. Tapi apa jadi? Karena mereka memperlekehkan para mursalin, maka kami fa'akhadathum, kami matikan mereka, atau mereka didatangi dengan sayhah. Sayhah itu suara kuat. Jadi minta maaflah ya. Dinding-dinding, tembok-tembok dari gunung tu dia bukan kedap suara. Tidak kedap suara yang akan datang dari langit yang kami atiyah ni kami datangkan, atainahum, datangkan kepada mereka as-sayhah. Pada waktu apa? Musbihin pada waktu subuh. Fama agna anhum ma kanu yaksibun. Apa jadi? Konon-konon tembok-tembok daripada gunung-gunung tu punya dinding tempat tinggal mereka tebal, kedap suara. No. Fama agna anhum ma kanu yaksibun. Ini ayat ni macam surah Al-Masad Ma agna anhu ma huwa ma kasab. Fama agna anhum ma kanu yaksibun. Mereka tak bisa ditolong oleh apa yang mereka sudah buat, sudah usahakan terhadap as-sayhah yang kami kirimkan. Allah tak datangkan goncangan rajfah. Allah datangkan suara je, pop mati. Maknanya tak ada apa. Tak ada apa sangatlah skill tu. Apa sangatlah skill mereka. So wahai Quraisy, jangan buat macam ni kepada Muhammad sebagai rasul terakhir. Sambut dia, bantu dia. Bukan kamu tentang. So Allah ceritakan orang-orang yang pernah hidup di muka bumi yang sudah hilang sama sekali. Hilang. Oleh sebab itu, fasfahis safhal jamil. Nah, ini perintah kepada siapa? Bukan pada Nabi Soleh, kepada Nabi Muhammad. Muhammad, para nabi-nabi macam kamu juga. Nasib-nasib mereka semua. Tak apa. Kalau ada orang-orang Quraisy yang begitu dan begini, sabarlah, sabar. Fasfahis safhal jamil. Teruskan. Ibu-ibu, Cikgu Zai. Ya. Cikgu Ustazah. Zai kalau Ya, buat berdakwah, buat kelas. Tapi Cikgu Zai ditolak oleh orang-orang Sungai Chow. Bagaimana kesedihan Cikgu Zai? Dakwah Cikgu Zai hanya diterima oleh orang-orang di Sungai Cincin. Semua orang Sungai Chow tak nak. Orang Sungai Cincin nak. Cikgu kata, saya orang Sungai Chow, Ustazah. Diorang tak nak. Orang Sungai Cincin yang sambut dakwah saya. Mesti kesedihan itu berbeda. Betul tak? Patutnya orang Sungai Chow lah sokong saya. Ini orang Sungai Cincin pula. Orang Sungai Buaya pula. Orang Sungai Besi pula. Ya, yang sokong. Begitulah Rasulullah. Jadi kalau yang tolak saya orang Sungai Cincin, tak apalah. Saya bukan orang Sungai Cincin. Saya orang Sungai Chow. Yang tolak ni bangsa kita sendiri. Kawan kita. Yang terima malah orang lain. Sebenarnya Allah ada planning untuk apa? Meluaskan ajaran itu. So maknanya jangan sedih lah. Jangan sedih. Bukan lembaran baru. Ya. Kan kita kalau bergaduh adik-beradik, dengan bergaduh dengan kawan, kan rasa tu lain. Adik-beradik ni sedara daging, seibu, sebapa, sebantal, setidur, semimpi. Ya Allah Ustazah, dia boleh cakap macam tu. Saya ni sedara daging dia. Kan berbeza kalau yang cakap bergaduh kita dengan orang lain. Orang yang baru 2 hari 3 hari terkena tu bergaduh. Tak heran kita. Baru kenal, belum kenal hati budi. Tapi kalau adik-beradik yang membesar, makan, mandi, tidur semua bersama, memusuh begitu. Kita mesti lebih sedih dong. Sebab orang itu sepatutnya lebih rapat. Makanya Allah bilang sama Nabi Muhammad, yang tolak Nabi Muhammad duluan siapa? Bukan orang Yasrib.
Yang tolak duluan Right. penduduk kampung. Sahabat Utbah bin Rabi'ah, Utbah bin Abi Mu'aid. Itu best friend Nabi semua tuh. Yang teman, ibarat teman minum kopi lah. Pagi-pagi pergi sarapan. You know me at all. Tiba-tiba you cakap aku penyihir pula. Aku tukang sihir pula. Aku penyair pula. Padahal you kenal saya dari kecil loh. Makanya Muhammad kesedihannya mesti berbekas. Tapi Allah kata, udah, buka lembaran baru. Fasfahis safha al-jamil. Buka lembaran baru yang cantik. Fasfahis safha ini macam tak payah ingat benda-benda itu semua. Tak payah ingat masa lalu. Jangan terpenjara dengan masa lalumu. Buka masa yang baru sekarang. Hidayah aku yang akan beri. Jadi fasfahis safhal jamil. Ya, buka lembaran baru. Ya, tak payah cakap dulu kan aku kenal I, kenapa I buat I macam ni? Bukan lembaran baru. Sekarang I bukan I yang dulu. I sekarang rasul. I sekarang bawa wahyu Allah. Kalau you tolak pun tak apa. I tak marah. So jangan terkenang-kenang pada hubungan yang dulu. Sepatutnya you sokong I. Tak payah benda-benda tu semua wasting time. Menyebut-nyebut benda yang dah memang tak boleh nak persetujui bersama. Sudah buka lembaran baru karena Allah, untuk Allah dan apa? Karena Allah dan untuk Allah. Baik, itulah Allah sebutkan inna rabbaka, wahai manusia, ketahuilah sesungguhnya Tuhanmu huwa khallaqul alim. Kalau dia membinasakan satu kaum, mudah bagi dia, dan dia bisa menciptakan kaum yang baru. Dia boleh menciptakan lagi bukan cuma kaum, perasaanmu, hubungan, apa je Allah akan ciptakan. Perasaanmu, your feeling yang sudah luka, Allah boleh renew balik you punya hati. Bukan orang je, apa je yang gaib dan yang nyata bagi Tuhan. Huwa hayyin, semua mudah. Khalaq. Jadi bangsa itu telah hancur, tidak ada bekas dan sisanya, kaum Ad dan kaum Samud. Aku bisa cipta lagi bangsa yang baru yang lebih bagus. Tidak ada hal bagiku. Selesai khalaq, maka kita pergi kepada khaliq. Khaliq. Pencipta. Semua yang dicipta dipanggil makhluk. Semua yang dicipta disebut makhluk. Makhluk artinya yang dicipta. Yang dicipta. Okey, baik. Saya nak ibu-ibu tulis di dalam buku masing-masing perkataan khalaqa. Khalaqa. Tulis dulu. Khalaqa. 3 huruf. Okey, lepas tu tulis kat bawahnya, tulis khalaqa, nun dengan alif di belakang. Khalaqna. Khalaqna. Tadi khalaqa. Sekarang khalaqna. Na tu kasih panjang. Khalaqna. Lepas tu nanti nombor 3 tulis khalaqtu. Khalaqa, ta di belakang pakai tu. Khalaqtu. Okey. Saya ulang balik. Khalaqa artinya dia telah mencipta. Khalaqa yang 3 huruf tu dia telah mencipta. Khalaqna yang 4 huruf tu, 1, 2, 3, 4, 5. 5 huruf tu kami telah mencipta. Lepas tu khalaqtu, aku telah mencipta. Tu ada waw ke tak ada? Tidak ada waw. Okay. Jadi saya ulang balik, khalaqa, dia telah mencipta. Khalaqna, kami telah mencipta. Kemudian khalaqtu, aku telah mencipta.
Okey. Kalau sebut kami telah mencipta, aku telah mencipta, dua-dua perkataan ini ada dalam Quran. Kadang-kadang Allah menggunakan kata khalaqna, kami mencipta. Ada juga yang Allah sebut khalaqtu, aku telah mencipta. Jadi ada ayat berkata, kami telah menciptakan. Laqad khalaqnal insan. Telah kami ciptakan manusia fi ahsani taqwim. Dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Surah At-Tin ya? Yes. Kemudian ada juga khalaqtu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku cipta langit dan bumi, jin dan manusia kecuali untuk ibadah. Okey. Jadi tentu ada yang ingin bertanya kan, Ustazah, kenapa Allah sebut khalaqna, kami mencipta. Sedangkan Allah itu satu je. Kenapa Allah guna kami? Itu adalah takrim, menunjukkan kemuliaan. Nah, tapi pada masa yang lain Allah juga menggunakan aku. Okey. Yang kedua, selain Allah menunjukkan kebesaran, kemuliaan, keagungan, maka Allah nak beritahu proses penciptaan manusia melibatkan pihak lain, yaitu ibu bapa. Proses penciptaan manusia melibatkan ibu bapa. Betul kan? Jadi kamilah. Ya, Ustazah, faham. Hmm. Oh, ingatkan tadi kami itu menunjukkan kepada Ada darjah dua, Allah. ada dua Iya. makna di situ. Satu menunjukkan apa yang Cikgu Zai kata, satu lagi menunjukkan bahawa bila kami pihak lain, iaitu ibu bapa. Ada pihak lain yang terlibat di situ. Salah satunya ibu bapa lah. Ya. Satu lagi ialah ibu bapa itu apa namanya? Jalur datangnya manusia kan. Jadi khalaqna. Okey. Kalau Ustazah kata macam tu, maknanya dalam kata khalaqna terdapat dua makna ya. Dua makna. Keagungan dan penglibatan pihak lain. Okey. Tentu ibu-ibu lain berfikir, tapi kan Nabi Adam tidak melalui proses ibu bapa. Maka bila Nabi Adam tidak melalui proses ibu bapa, Allah tidak gunakan khalaqna untuk Nabi Adam. Yes, Allah gunakan untuk Nabi Adam khalaqtu. Nak tengok ayat dia enggak? Ada tak Ustazah? Ada? Kalau Hawa tu Ustazah? Itu khalaq. Dia tak sebut tentang Hawa. Dia sebut khalaqna saja secara umum. Maknanya ada penglibatan dari pihak lain. Khalaqtu. Yang Nabi Adam ni clear. Ya. Tengok pada surah 30 berapa ya? 38 ya kalau tak silap. Ya 38. 38. Ayat 70 berapa tu? Rasad. Rasad. 75 ya? 75. Jumpa? Ya, 75. Pertanyaan Allah kepada
Iblis. Oh, Pertanyaan Allah kepada Iblis. Qala, ada tak? ada. Qala Ya, ya Iblis, Iblis. ma mana'aka antas juda. Apa yang menghalang engkau untuk sujud? Lima Doa ya, khalaq tu. lima khalaqtu biyadayya. Hmm. Ini kan pertanyaan sangat jelas. Yang dimaksud bima khalaqtu biyadayya situ Adam lah. Coba baca terjemahannya. 75. Allah berfirman, wahai iblis, apa yang menghalangimu daripada turut sujud kepada Adam yang aku telah ciptakan dengan kekuasaanku? Adakah engkau bersikap sombong atau engkau daripada golongan yang tertinggi sehingga menjadi takbur? Okey, jadi maksudnya siapa punya yang lebih komplit? Ustazah, Kepada Kak makhluk yang aku ciptakan. Syida punya kan Ustazah? Aku telah menciptakan dengan kedua-dua tanganku. Iya. Adakah engkau menyombongkan diri atau Okey. Lebih baik. Okey. Jadi yang Cikgu Zai punya macam umum. Perkataan khalaqtu itu harus ada perkataan aku ciptakan sendiri yang Kak Sida punya. Oh ya. Aku ciptakan sendiri ya. Cikgu Zai punya ada kata aku Dia kata ya. Aku telah ciptakan dengan tangan-tanganku. Okey. Ada tak Cikgu Zai? Cikgu Zai. Yang apa? Yang aku telah ciptakan dengan kekuasaanku. That's it. Cukup. Tanganku. Okey, cukup. Yang Ustazah nak mesti ada kata aku telah cipta atau aku ciptakan. Tangan tu tak jadi masalah saya, tapi yang saya nak tu mesti ada kata aku tahu. Telah ciptakan. Okey. Sebab saya nak menerangkan tentang perkataan khalaq tu. Tu di situ menunjukkan aku. Semua punya terjemahan tolong dilihat, kalau ada aku betul lah tu. Tangan tu nanti dulu. Yang penting Ustazah nak ibu-ibu melihat dengan jelas perkataan khalaq tu. Sebab saya sedang nak membedakan antara khalaqna dan khalaq tu. Jadi terjemahan yang manis sekali bila ada kata aku. Manis, cantik, benar. Mesti ada kata aku telah cipta. Kemudian yang kedua, mungkin dalam terjemahan ibu-ibu, aku telah cipta sendiri. Itu pun cantik juga. Terjemahan yang cantik tu. Aku telah ciptakan sendiri. Lagi tegas. Ada lagi yang lebih lebih bersahaja. Aku telah ciptakan tanpa perantara. Aku telah ciptakan sendiri tanpa perantara. Adapun yang Kak Sida punya biadaya itu dengan tanganku tu, itu jangan jadi isu. Sebab apa? Kita nak memahami perkataan tangan, jangan pula macam ada dua tangan. Tuhan ada dua tangan pula, ada 5 jari, ada kuku, tak payah. Ada otot tangan, tak payah. Faham Ustazah, faham insya-Allah. Okay. Jangan disebutkan tentang tangan di situ dengan, kalau bilang tangan je lah. Ya, tidak ada penjelasan. Kita nak lebih halusi perkataan tangan dengan kekuasaanku. Untuk aman dan damai, perkataan tangan jangan bising, kita letak biadaya di situ dengan kekuasaanku. Yang paling sesuai ialah khalaqtu, ialah tanpa perantara atau aku sendiri telah menciptakan. So siapakah objek yang diciptakan oleh Allah di sini ketika Allah bercakap dengan iblis? Adam lah. Okey, itulah khalaqtu. Satu lagi saya nak bawa anda ke Az-Zariyat. Az-Zariyat dah ujung-ujung dah. Nanti. Jangan. Pergi ke 38, lebih dekat ke Maryam kot. Maryam.
Maryam dulu deh, Maryam dulu deh. Oke. Maryam. Selepas kafi kan? Maryam 9. Maryam 9. Maryam berjiran dengan Kahfi. Yes. Berapa Ustazah? 9. Maryam 9 ayat 19. Nak Maria, nak 9 Taubah loh Ustazah. Bukan, surah Maryam 19. 9 ayat 9. Maryam 19. Surah 19 ayat 9. Surah 19 ayat 9. Ayat 9. Tapi yang short tadi sangat clear ya. Ya betul Ustaz. Yang short ini. Jadi Barulah Allah paham. boleh menciptakan tanpa perantara. Allah juga boleh menciptakan dengan perantara. Dua-dua boleh. Perantara tu contoh tadi ibu bapa lah kan, contoh kan macam itu satu saja kan yang sebut ibu bapa, ada lagi tak yang lain? Nah, itu yang halak tanah kan? Ya. Tapi macam kita pada halak kenal tadi. Oh, halakna banyak Kak Syida, halakna sangat banyak. Oh. Yang halak tu yang tak banyak. Halak tanah tu selain daripada ibu bapa, apa pula yang terlibat lain Ustazah? Ibu bapa. Jadi halak tanah tu contohnya ada perantara, ibu bapa lah kan? Ada tak contoh lain? Contoh lain maksudnya apa tu? Selain pada ibu bapa jadi perantara untuk Allah ciptakan sesuatu tu, tak ada kan? Perantara. Kalau dalam segi kapasiti mencipta itu tak adalah ibu bapa lah, dia punya saluran. Kalau macam melalui yang lain macam akad nikah, perkahwinan, persetubuhan, itu adalah benda-benda tu. Tapi secara entitinya itu Allah sahaja dengan ibu bapa. Okay. Coba kita lihat ayat 9. Qala kadzalika. Okey, ini cerita siapa ni ya? Ini cerita tentang Nabi Zakaria. Qala ini Nabi Zakaria kata dia nak minta anak, betul tak? Rabbi an yakunu li gulam. Allah kata okey, nak bagi anak. Macam mana aku ada anak? Ayat 8 kata ana yakunu li gulam, macam mana saya nak dapat anak? Wa kanat imraati akhiran, saya punya isteri pula mandul. Wa qad balagtu minal kibari aitia, saya pula dah tua. Qala, Allah kata, qala Zakaria, kadalik. Tak payah pelik, tak payah heran. Kadalik, macam itulah. Qala rabbuka huwa alayya hayyin. Bagiku benda tu mudah Zakaria, tak payah you runsing, tak payah pelik-pelik. Kamu lupa wa qad khalaqtuka. Aku mencipta kamu. Kan aku cipta kamu min qablu, sebelum ini. Aku cipta kamu sebelum ini. Kamu ingat tak dulu kamu tak ada kan? And then khalaqtuka. Aku cipta kamu. Di sini kan Nabi Zakaria kan ada ibu bapa. Tapi Allah sebut juga khalaqtuka min qablu. Min qablu. Sebelum ni aku. Jadi maksudnya Nabi Zakaria ni min qablu walam taku syai'an. Masa itu kau tu tak ada lagi di muka bumi. So masa ini Nabi Zakaria, roh Nabi Zakaria, keadaan Nabi Zakaria, Allah cipta sendiri tanpa ibu bapa pun. Ketika Allah menciptakan roh-roh kita, kan, ada pakai ibu bapa? Tak payah. Jadi itu Allah gunakan khalaqtuka, bukan khalaqnaka. Tapi khalaqtu menunjukkan min qablu. Ada perkataan min qablu, sebelum ini walam taku syai'an. Sebelum itu kamu belum ada sama sekali. Maknanya ni roh lah. Maksudnya dalam hal ini tanpa perantara aku boleh cipta seperti Adam dan kamu sendiri. Allah sebut khalaqtuka sebab Allah dialog langsung kepada Nabi Zakaria. Selesai perkataan khaliq, selesai perkataan khalaq, 2 kali dalam Quran, khaliq banyak. Selesai perkataan khalaqna, selesai perkataan khalaqtu. Khalaqtu yang berikutnya wa ma khalaqtul jinna wal insa itulah, Az-Zariyat 56 tu.
Selesai. Maka barulah kita akan melihat kepada Allah menciptakan segala sesuatu di dunia ini pun Allah menciptakannya dengan cara dia sendiri. Sebentar. Untuk kita ya makhluk-makhluk ni kan Ustazah dah cakap bahwasanya Allah menciptakan ada perantara, tiada perantara. Kan Ustazah pernah cakap Allah juga dalam penciptaan manusia ini Allah ciptakan kita ada ibu bapa. Nabi Adam tak ada ibu, tak ada bapa. Kemudian Nabi Isa alaihi salam tak ada bapa. Nabi Isa alaihi salam tak ada bapa. Allah ciptakan yang tak ada bapa pun aku bisa cipta juga. Ada halak tu ya Ustazah? Yang mana? Yang mana? Kalau Nabi Isa tu tak boleh pakai halak tu juga tak boleh Tak, halak dia tak guna halak tu tahu. Dia gunakan di situ nafakh tu. nafak. Meniupkan roh. Dia meniupkan roh. Secara umumnya Allah memperlihatkan 4 jalan penciptaan. 4 jalan penciptaan tu macam mana? Kita ada ibu bapa. Nabi Adam tak ada ibu, tak ada bapa. Kemudian Nabi Isa tak ada bapa. Meniup roh. Tak ada bapa. Tak ada bapa. Ini tadi Ustazah panggil apa Ustazah? Bukan apa tadi? Kalau Nabi Isa meniup roh tu dalam bahasa Arab Ustazah? Nafakhtu. Nafakhtu. Fiha fihi min ruhi wa nufiha fihi min ruhi. Nafakhtu. Okey, satu lagi apa? Apa? Tak ada ibu, tak ada bapa. Lepas tu tak ada ibu, tak ada bapa. Ada ibu, ada bapa. Ada bapa sahaja. Ada ibu saja, iaitu siapa? Nabi Isa. Ada ibu saja, iaitu Nabi Isa. Lepas tu ada apa lagi satu? Tak ada apa lagi? Tak ada ibu, tak ada bapa. Nabi Adam. Ada ibu, ada bapa. Kita ada ibu saja. Nabi Isa. Ada bapa saja? Ibu Ada bapa saja? Hawa kot. ada lelaki saja. Hawa sajalah. Dari Adam. Betul lah Hawa. Jadi Hawa lah. Bukan ada bapa. Kita tak sebut bapa kita sebut ada lelaki. Ada lelaki ya. Kita nak sebut macam ni. Adam tidak melalui lelaki dan perempuan punya hubungan. Siapa namanya? Isa tidak melalui lelaki. Hawa tidak ada perempuan, lelaki saja. Kita ada dua-dua. Yeah. Para hewan Allah ciptakan juga begitu. Para hewan. Contoh, kalau itu melibatkan penciptaan melalui kelahiran, melalui manusia, maka Allah tunjukkan juga hewan-hewan. Contoh, tongkat Nabi Musa keluar makhluk hidup. Ada ibu, ada bapa? Tak ada. Nabi Musa ular ada tongkat terus jadi ular. Maksudnya dia bukan dari benda yang hidup. Kalau kita ini semua dari hidup kan? Kita kan dari hidup kan? Ibu-ibu. Ya. Kita kan penciptaan Allah melalui yang hidup kan kita ni. Ya Ustazah betul. Yang tak hidup ni pun Allah boleh buat juga. Tengok tongkat Nabi Musa keluarlah ular. Gunung Nabi Saleh keluarkan unta. Bukit Nabi Saleh keluarkan unta. Kan mujizat Nabi Saleh. Naqatullah. Tapi ini semua mujizat Ustazah kan? Nabi Musa itu menunjukkan Allah punya penciptaan itu luar biasa.
Maksudnya, Oh, jadi penciptaan. mesti, kalau tidak ada lelaki dan perempuan, Allah tak boleh buat. Boleh. Nanti lelaki dan perempuan, Nabi Adam, tak ada lelaki, tak ada perempuan. Boleh. Okey, sekarang, itu manusia. Cuba kalau hewan, dari kayu, boleh. Kayu tongkat, dapatlah ular. Lepas tu, gunung, gunung keluar naqatullah. Unta betina Nabi Soleh. Mana induknya? Mana bapa ibunya? Tak ada. Kemudian kibas Nabi Ibrahim Ya. yang Kipas. keluar daripada manusia, dia Nabi siapa? Ismail. Allah tukar dengan kibas. Boleh juga Maknanya tu. Macam mana Ustazah? Kipas tu macam mana? Kan Nabi Ismail disuruh sembelih. Betul. Lepas tu Lepas tu Allah buat gantikan dengan Kipas. Allah tukarkan benda tu. Bukanlah Ismail melahirkan kibas, tapi maksudnya Allah mengadakan kibas itu. Tanpa melalui apa-apa sebab pun. Bukanlah Ismail tu hilang, kemudian bertukarlah Ismail menjadi kibas. Tidak. Ustazah, maksudnya Kibasnya ada, Ismailnya pun ada. kalau penciptaan tanpa pattern. Iya, suka Allah, dia nak buat apa pun boleh jadi. Unlimited. Ustazah, itu kira masuk kabel tu ke? Apa? Ya, kalau tu. Itu masuk halak tu ke? Ya, betul. Ya, Allah tukarkan benda tu. Barulah tahu semua. Tampaknya. Tapi itulah akhir zaman ni dah tak ada lagi dah cerita macam tu kan. Nak meyakinkan orang-orang yang sebab tak baca Quran. Yelah, macam etis tu semua kan. Sebab dia ilmu setengah-setengah. Mengaji tak habis. Mengaji tak habis. Betul lah. Mengaji tanpa mengkaji. Ya. Baca Quran tanpa tadabbur. Kan bahaya betul tu. Separuh-separuh saja. Ustazah tu lah kan, macam betul hari ni Alhamdulillah kalau tu baca pun memang baca lah surah Maryam ni baca kan kalau tu tapi dia punya maksudnya bila kalau tu kita punya ta'ajub kena lebih lagi pada Allah sebab kalau nak ceritakan manusia ni dia nampak kan kereta katak ke pokok ke kan ada pattern dia, tapi kan kita lupa yang Allah cipta tu, yang khalaq tu Allah tu alone, maksudnya tiada sesuatu yang Allah perlukan lagi untuk bila tu dah apa Allah kata akan jadi kun fayakun tadi tak Ustazah ya? Ya, apa-apa saja Allah boleh buat. Baru faham Ustazah hari ni khalaq tu. Apa hal kita nak pelik-pelik, semua Allah boleh buat lah. Ya. Kan? Alhamdulillah Allah beri kami guru yang begini. Cikgu, Masya Allah. Dah nak mati Ustazah baru dapat ilmu macam ni. Tapi tak terlambat kata Ustazah kan? Ya, lambat tapi tidak terlambat. Sudah lambat tapi Allah masih sayang kita. Allah tidak terlambat. Selagi nyawa belum dikerongkong, tidak terlambat. Pada tadabbur khalaq tu tapi yang khalaq tu ni very rare. Kemudian ibu-ibu apa dulu yang apa? Kemudian yang apa namanya ibu-ibu? Tunggu dulu, tadi baru 3 hewan, ada berapa hewan tu? Itu Nabi Isa. Yang ada 4 Ustazah. Manusia biasa, Hawa, Nabi Isa, Nabi Adam. Dah tu baru yang ada yang mujizat tu. Tu je lah. Lembu Nabi Soleh. Nabi Soleh, ini lagi satu. Ini yang Nabi Isa dia suruh buat tanah tu. Kahayati tair. Tapi burung. Tanah itu dalam berbentuk burung. Dari burung. Tanah itu jadi burung. Okey. Oh ya, Nabi Isa ya. Kemudian apa lagi satu? Apa itu Nabi Ibrahim dengan burung yang dia pergi potong-potong. Kemudian satukan kembali. Semula tu kan? Tapi itu macam sudah matilah. So Allah hidupkan kembali. So Allah cipta lagi lah. Khalaq balik lah. Okey, saya teringat tadi yang ibu-ibu nak cakap pasal ni Nabi Ismail tu. Nabi Ismail. Boleh tak buka surah 100 pula. Aduh. Surat berapa? 37. 37. Surat 37
Surah Al-Saffat. As-Saffat. Ibu-ibu tolong pergi ke ayat 103 Saya baca ya supaya cepat ya. 103. Okey Ustazah. Sudah jumpa? Sudah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kak Sida baca. Artinya baca. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Atas kali. Sampai 103 Ustazah. Ya. Atas kali. Falamma tu setelah kedua-duanya berserah menuju perintah Allah SWT dan Ibrahim membalingkan anaknya dengan mengiringkan wajahnya di atas tumpuk tanah. Okay. Wa nadainahu. Lalu kami menyuruhnya, wahai Ibrahim, Ya Ibrahim. Qad Ya Ibrahim. sadaqta ru'ya. kau telah menyempurnakan maksud mimpi yang kau lihat. Inna kazalika najril muhsinin. Demikianlah sebenarnya kami membalas orang yang berusaha melakukan kebaikan. Okay, Allah membalas kebaikan Ibrahim sudah membenarkan mimpinya kan nak sembelih Ismail kan. Inna hadha lahuwal balaul mubin. Inna hadha lahuwal balaul mubin. Cepat 106. Sekejap. Inna hadha. Sesungguhnya perintah ini ialah satu ujian yang jelas. Okay. Wa fadainahu. Wa fadainahu. Kami tebus. Jadi bukan kami tiup ya. Bukan kami tiup. Di situ disebut wa fadainahu. Kami tebus bizibhin azim. Kami tebus Ismail itu dengan sembelihan yang besar. Tebus. Disebut situ fadainahu. Maksudnya fidyah. Kami fidyakan dia. Fidyah. Daina itu fidyah. Diganti. Ditebus tu diganti. Lepas tu itu yang kes Ismail. Ya. Minta tolong bagi tahu kejap lagi ya. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Kami abadikan Ibrahim dengan pujian yang baik di kalangan orang-orang yang datang setelahnya. Salamun ala Ibrahim. Kadzalika najzil muhsinin. Innahu min ibadinal mu'minin. Ibu-ibu, Ustazah minta maaf Kak Sida. Sudah datang menjemput. Ustazah ada kurang masa nanti Ustazah ganti ya Kak Sida ya. Ya Ustazah, baik. Okay, so Alhamdulillah hari ini kita selesai dengan beberapa perkataan dulu dari segi bahasa dan insyaAllah pada next class masih mengekalkan perkataan Al-Khaliq. Ya. Masih mengekalkan Al-Khaliq, tak habis lagi. Hari ini baru introduction dengan beberapa perkataan semoga dipahami. Barakallahu li wa lakum fil Amin. Quranil Azim. Adanallahu ya wa yakum ajma'in wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw sabar. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Afwan, syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah. Terima Ustazah. InsyaAllah jumpa lagi insyaAllah. Sesi akan datang. Ustazah. Assalamualaikum. Hati-hati. Terima kasih Syida. Sama-sama Kak. Sama-sama Kak Manja tu on the way ke sana ke? Kak Manja tak sampai lagi. InsyaAllah kan. Okey. Nanti ke sana Kak Ustazah ya. Perlu cium Ustazah ya. Kan sekejap tengah hari nanti baru jumpa Ustazah. Yalah, okey salam kat dia nanti. Baru cakap dengan dia tapi salam lagi. Okey. InsyaAllah saya pun nak pergi kenduri, kendara semuanya macam-macam urusan kan. Alhamdulillah Ustazah pun habis cepat kan. Cepatlah kita keluar dari rumah ni insyaAllah. Alhamdulillah. Jazakumullah khairan katsiran sahabat-sahabat semua. InsyaAllah kita akan sambung ke sesi akan datang. Tapi syukur Alhamdulillah. Khalaqah selama ni kita memang pada apa surah saya dah faham surah Al-Mulk tu khalaqal insan khalaqal surah Al-Mulk dan juga surah apa yang saya ingat sangatlah benda tu khalaqah tu, tapi hari ni kita dapat 3 khalaqna dan juga khalaq tu kan. Alhamdulillah macam Kak Zah cakap tadi lah, belum terlambat lagi kita untuk dapat ilmu daripada khalaqah tu
bukan nyerut dia khalaq, tapi khalaqna, khalaqtu. Banyak yang Allah nak bagi tahu kat kita tu, tapi khalaqtu tu special sikit lah kan. Seorang lagi kita tak dapur, tapi banyak tugas tak dapur, tapi tu dah setiap tugas tak dapur kita tu berbeza-beza kita yang kita akan dapatkan. So jangan rasa penat dan lelah lah untuk mentadaburi ayat-ayat Allah ini kan. Setiap satu kita mesti akan jumpa perbezaannya, kita akan orang kata kita akan menyanjunginya apa yang Allah kurniakan kepada kita. So insyaAllah kita jumpa lagi pada setiap akan datang. Terima kasih Syida. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Dengan itu saya akan kasih terlepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita pergi kenduri jom. Waalaikumsalam. Terima kasih Syida. Sama, terima kasih semua. Terima kasih Naf. Terima kasih Naf, tuan kamera, terima kasih Syida. Sangat-sangat dihargai kan. Sebab kalau seorang-seorang pun tak ada kawan kan nak apa kan. Terima kasih semua. Kak Manja, terima kasih Kak Manja buka kamera. Sangat-sangat dihargai. InsyaAllah jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Terima kasih. Salam.